Assalamualaikum guys. Welcome back to my channel. So video kali ni dia nak buat Bean Boozle Challenge. Yay. Tapi sebelum kita buat challenge ni, jangan lupa subscribe channel Ria Hairia Jaafar. Dan jangan lupa juga subscribe channel Sakinah Maswan. Sekarang kita nak unboxing dulu Bean Boozle ni. Nah, sabar-sabar. Plastik sampah. Amin. Wow. Okay. So, kita akan buka sekarang. Tereng-tereng. Wow. So guys, Bean Boozle ni dia ada dia punya spinner dan sebelah ni dia punya bin dia lah. So, jadi kita kena spin dulu dia punya ni dan kita akan makan mengikut di mana jarum ni berhenti. So kita akan sweet dulu, sweet. Siapa yang kena mula dulu? Okey. Tinggal ya. So maknanya aku kena ni eh? Kena spin dulu eh? Haa, spin dulu. Sekejap kita buka dulu ni. Pekaya bro! Pekaya bro! Pekaya bro! Hmm, busuk! Mana ada? So kita akan start dulu. Mana? Kat mana tu? Kita tengok apakah itu? Dirty dishwater. Ya. Yeah. Ataupun birthday cake. Warna so, yang mana warna? Kita kena ambil warna yang dirty BO. Oh, ada dah dah dah. Nah, yang mana ni? Eh? Ni. Macam ni eh? Ha. Okey. So, kita akan tengok siapa yang dapat birthday cake ataupun dapat dirty dishwater. You. Bismillahirrahmanirrahim. Apa tadi? Bum dikit. Dikit. Rasa macam chewing gum. Kan? Kita dapat yang sama lah. Okay, now my turn. Kita spin dia. Apa tu? Buttered popcorn or rotten egg? Yum. So ni guys, adakah dia buttered popcorn ataupun dia busuk lah. Telur busuk. Okay, satu, dua, tiga. Butter popcorn. Kamu makan rotten egg ke? Telur busuk ke? macam popcorn. Kau punya telur busuk. Ni.
Okey. So. Busuklah. Busuk tu. So my turn. Satu dah tiga. Okey. Tutti Frutti. Ataupun Stinky Sock. Tutti Frutti ataupun stok yang busuk, guys. Oh my god. Ambil sini, ambil sini. Hey. Satu, dua, tiga. Stokin busuk. Hey. Apa? Tutti Frutti. Tutti Frutti. Oh my god. Okay, okay, jom, jom, jom. Lagi, lagi, lagi. Satu, dua, tiga. Apa tu? Coconut or spoiled milk. Susu kelapa ataupun susu basi. Tengok. Satu. Dua. Bismillahirrahmanirrahim. Coconut. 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 Masuk kelapa. One, two, three. Apa tu? Oh, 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 ambil kau. Peach or buff? Buff. Buff apa? Muntah. Hey! Oh my god, nah. Ah. Seram no. Okay. Okay. One. So, two. Ni adalah muntah. Peach ataupun muntah. No, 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 no. Apa? Coconut or spoiled milk. Tak mahu, tak mahu. Lain-lain. Kena, ni kan banyak. Oh, no. Okay, kita akan try lagi. Try lagi coconut atau susu basi. Susu basi. Ya, dia makan susu coconut. Basi. Coconut. Hey. Aku kena susu basi, weh. Sekali lagi kita spin. Nah, ambil kau. Juicy pear ataupun buga. Buga, sehidung ataupun juice pear. OMG. Eh, cepat. Ayo. Mana, mana? Satu. So, ni guys. Sama ada tak hidung ataupun juice pear. Aku tak nak eh. Aku tak jadi eh. No. Apa kat itu? Dia sampai lagi dah kita hidup. Mami tolong. Ni apa ni? Jangan kau tak gigit. Ni apa ni? Tak ada, tadi tak ada. Aku tak gigit. Tadi tak ada. Kau jangan nak tipu. Aku tak gigit. Kau jangan nak tipu. Tu. Tipu kan? Kau benar kan? Ya, ya, ya. Tu. Next. Eh. Bismillah. One, two, three. One, two, three. Ni dia butter or rotten egg. Tu dua tiga. Tu
Popcorn. Popcorn. Okay. Aku. Akulah. Aku kan tadi kau je. Kau kan tadi rotan. Okay guys, disgusting. Disgusting. Huh? Mari guys, kita dengan putih. Maya, keep on comment. Bye. Bye kawan-kawan. Itu saja video kita kali ni. Jangan lupa like, komen dan subscribe channel kita berdua. Jangan lupa subscribe channel kita berdua, Hairiyah Jaafar dan Siti Nah Maswa.